DAP yang berkuasa hari ini di bawah Anthony Loh. Tapi ada satu fraksi lagi di dalam DAP ni, geng-geng Tony Puaka, Lim Kit Siang dan sebagainya ni, ini satu kumpulan lain. Ini satu kumpulan lain. Yang orang Melayu takut ni yang ni lah. Yang orang Melayu takut ni yang ni. Sehinggakan hari ni, mereka dengan cukup biadab dan kurang ajar je tuan-tuan, menghina. Berapa banyak posting dikeluarkan oleh Tony Puaka ni, yang jelas menunjukkan dia tidak hormat kepada keputusan yang dibuat oleh Baginda Tuanku Yang di-Pertuan Agong. Itu sebab saya minta Menteri Dalam Negeri, kalau dulu saya ni cakap sikit je terus polis sampai ke rumah. Tak perlu ada orang buat report polis. Polis sendiri boleh buat report polis. Dan hari ni Tony Pua bukan satu, dua, tiga posting yang dia buat ni, polis sendiri boleh buat report polis dan polis boleh tangkap dia di bawah akta sultan. Kalau tidak ada sebarang tindakan dibuat ke atas Tony Pua, Siti Kasim, maka selepas ini orang UMNO pula akan mempertikaikan keputusan yang dibuat oleh Pengampunan Diraja. Itu sebab kita kena tegas, kita tak boleh biarkan. Itu sebab pandangan saya hari ini juga ialah apa yang dilakukan oleh Tony Pua ini jelas tidak menghormati rakan-rakan di dalam kerajaan perpaduan. Sekiranya parti DAP tidak mengambil tindakan ke atas Tony Pua, ini memberi isyarat bahawa DAP kepimpinan hari ini juga bersetuju dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Tony Pua. Jadi macam mana kita nak harmoni dalam satu pasukan? Begitu juga dengan Hassan Karim. Kita lihat, kita ucap terima kasih kepada YB Fahmi yang telah memberikan teguran yang keras kepada Hassan Karim. Kalau sekiranya tidak ada sebarang tindakan diambil ke atas Hassan Karim, ini juga memberi gambaran, memberikan signal seolah-olah kepimpinan PKR bersetuju bahawa UMNO ni hanya menumpang Pakatan Harapan. Bersetuju bahawa Dato' Sri Zahid ni patut meletakkan jawatan. Kalau Dato' Zahid letak jawatan, apa jaminan bahawa pengganti beliau akan terus kekal membawa Barisan Nasional ini kekal bersama Kerajaan Perpaduan? Tak ada. Tidak ada jaminan. Hari ini kita kena ucap terima kasih kepada Dato' Zahid ni kerana ketegasan beliau menyebabkan hari ini Muhyiddin Yassin berputih mata. Menyebabkan hari ini Haji Adi Awang kecewa tak tentu pasal. Tak dapat menjadi kerajaan hari ini. Jangan lupa tu.